Setiap kali saya bangun, paling dekat saya akan ada dalam bilik air. Okay. Dekat bawah sinki. Mm-hmm. Itu paling dekat. Paling jauh is ruang tamu bawah. Bila saya bangun, saya akan ada kat ruang tamu bawah. Untuk episod kali ni, kita bagi pembuka kata ni kepada tetamu kita dulu. So, saya persilakan Zaf. So, saya mulakan dengan pengalaman saya. Pertama kali saya experience ataupun pengalaman pertama berdepan dengan benda-benda yang saya boleh cakap mistik ni lah. Sebenarnya daripada awal saya tak boleh nampak. Okay. Tapi sejak saya masuk tingkatan satu, masa tu saya baru saja selesai menunaikan ibadah haji. Jadi start daripada saat tu, ini apa yang diceritakan oleh guru yang masuk selepas saja apa yang berlaku tu. Dia cakap saya tidak seperti diri saya. Okay. Sebab tiba-tiba saya bangun dan saya pegang salah seorang yang pelajar lah, yang bully yang saya tadi tu. Okay. Lepas tu dia cakap saya gelak. Saya gelak. Saya senyum dekat dia. Tetapi time tu dia cakap saya tengah pegang dia, macam seolah-olah macam mencekik, lebih kurang macam tu. Okay. Saya just pandang dia. Lepas tu saya gelak, saya gelak, saya gelak. Time tu student lain dah takut dah. Kan? Daripada kita tahulah kelas selalunya size dia biasalah kan. So daripada depan kelas, saya campak budak tu sehingga ke belakang kelas. Wow. So start daripada moment tu lah saya mula nampak. Okay. Start daripada moment tu saya mula nampak. Dan penampakan yang saya nampak adalah berlaku di kajang. Tiba-tiba saya bunyi TV tu, tiba-tiba saya dengar macam ada orang ketuk, macam tak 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 tak. Okay. First low. So saya ingat okay, bunyi TV kot. Tapi apabila saya dah tukar channel lain, bunyi yang sama masih ada. Saya nampak ada satu susuk tubuh. Dia macam seorang lelaki. Rambut pendek dan pakaian dia warna hitam. Bila kali kedua saya tengok dia, itu adalah pengalaman pertama saya yang bila saya tengok je, rupanya dia tengah tengok saya balik. Oh, okay. Pada masa tu dia tengah tengok dalam keadaan senyum. Setiap kali saya bangun, paling dekat saya akan ada dalam bilik air. Okay. Dekat bawah sinki. Itu paling dekat. Paling jauh is ruang tamu bawah. Bila saya bangun, saya akan ada kat ruang tamu bawah. So saya dah dialihkan. Wallahualam, saya pun tak tahu macam mana. Tapi dia berlaku berkali-kali. Ini saya tak boleh lupa sampai sekarang. Saya dengar suara nenek. Okay. Dia cakap bahasa yang tak boleh faham. Untuk pertama kali panggil seorang ustaz untuk datang ke rumah. Ustaz tu cakap ada. Dan ustaz tu cakap ada 6 ekor dalam tu. Sebab tu tengah makan tu dia cakap, dia nampak satu perempuan. Audio Plus.